TV Kuala Krai. Dengan keputusan kemenangan bagi pihak Kuala Krai 31-0. Para sudah saksikan perlawanan di antara KV Sri Iskandar menentang KV Tanjung Puteri. Kita fokus terus ke tengah padang untuk gerakan buat pasukan KV Sri Iskandar. Penalti terus saja diberikan. Quick tap diambil. Gerakan di sebelah kanan. Set up kembali. Bola dikeluarkan ke sebelah kiri. Cari backline pasukan baik. Dami yang cuba dilakukan offload. Tidak berjaya. Advantage buat pasukan Tanjung Puteri. Penalti terus saja diberikan untuk pasukan Sri Iskandar ini. Tap diambil. Larian ke sebelah kanan. Cuba untuk melakukan takkan. Pick up daripada pemain jersey 10. Ke sebelah kiri. Dan sudah pun dikesan knock on sebenarnya daripada pengadil perlawanan untuk memberikan satu scrum down buat pasukan Tanjung Puteri di minit yang kedua perlawanan. Sekarang ulang suara panggilan untuk Kerry Polinsen dan Kerry Batu Pahat. KV Tanjung Puteri Rhinos berasal daripada seterusnya. Terima kasih. Berasal daripada Tanjung Puteri Johor ini yang terpaksa akur di series yang lepas, hanya berjaya mendapatkan tempat yang kedua setelah tewas di tangan pasukan KV Kuala Krai di pentas final yang bertempat di KV Kudat Sabah. Kembali scrum down untuk pasukan Tanjung Puteri. Bola dikeluarkan ke sebelah kiri. Terlepas 10 bola ke belakang, masih lagi dalam kawalan permainan. Shot pass yang cuba dilakukan. Bola sudah berkeluar daripada kawasan pemain. Memberikan satu advantage buat pasukan Sri Iskandar. Namun saya kira tidak dibenarkan oleh pengadil untuk memberikan satu scrum down buat pasukan Sri Iskandar. Kembali gerakkan ke sebelah kiri. Dan satu lagi knock on dikesan untuk memberikan satu lagi scrum down buat pasukan Tanjung Puteri pula kali ini. Bola dikeluarkan ke sebelah kiri untuk gerakan buat pasukan Tanjung Puteri. Set up kembali. Pick up ke sebelah kanan. Tidak dibenarkan oleh pengadil. Quick tap terus saja diberikan.
diambil untuk pemain Tanjung Puteri ni. Tak termita saya kira untuk memberikan satu layangan kad kepada pemain jersey 9 pasukan Seri Skandar ini. Kelebihan 7 orang pemain penuh untuk pasukan Tanjung Puteri. Larian terus saja dilakukan di sebelah kiri. Jadi dijatuhkan counter attack. Counter rug sebenarnya. Sekali lagi penalti high tackle. Quick tap saja yang diambil pemain jersey 11 Tanjung Puteri. Cuba untuk meloloskan diri di bahagian tengah. Offload ke sebelah kanan. Cari winger di bahagian hujung. Cari Manchester 11 sekali lagi. Cuba melakukan takkan offload yang saya kira berjaya mendapatkan try buat pasukan Tanjung Puteri. Untuk try yang kedua. Yang pertama sebenarnya. 5 mata buat pasukan Tanjung Puteri. Komision mudah disempurnakan untuk menamatkan separuh masa yang pertama dengan keputusan tidak rasmi. Tanjung Puteri berjaya mendapatkan 7 mata penuh di separuh masa yang pertama ini berbalas kosong. Dengan skor Tanjung Puteri 7, Seri Iskandar 0. Baik, untuk maklumat semua, hadirin dan hadirat sekalian, anda dijemput untuk datang ke booth-booth jualan yang telah kami sediakan selama 2 hari ini. Antara jualan-jualan yang menarik di food truck, kita ada burger, ayam gunting, kabel lepo, air-air yang sedap-sedap. Dan juga ada kita ada truck Milo free untuk semua pecula. Boleh datang di sini. Kantin kita juga dibuka bagi sesiapa yang ingin mencari makanan-makanan yang berat. Seterusnya kita ada kemah jualan jersey di sebelah hujung corner sana. Jemput datang untuk semua. Disaksikan separuh masa kedua di antara Sri Iskandar menentang Tanjung Puteri. Kembali ke separuh masa yang kedua, pertembungan di antara pasukan Tanjung Puteri dan Seri Iskandar untuk gerakan buat pasukan Seri Iskandar. Tackle baik yang ditunjukkan pertahanan Tanjung Puteri ini berjaya menjatuhkan. Namun saya kira knock on telah pun dikesan untuk memberikan satu scrum down buat pasukan Tanjung Puteri. Di awal minit permainan di separuh masa yang kedua ini. Pas kali ini gerakan di bahagian tengah
Pertahanan pasukan Seri Iskandar berjaya mendapatkan 5 mata. Yang kedua buat pasukan Tanjung Puteri. Conversion mudah disempurnakan untuk mendapatkan 7 mata penuh di minit yang kedua perlawanan. Bijak gerakan daripada Seri Iskandar ini yang melakukan terjunan untuk mendapatkan try yang pertama. Menerusi pemain di bahagian hujung sana. 5 mata yang pertama buat pasukan Seri Iskandar. Conversion untuk mencari 2 mata. Tidak diambil sebenarnya. Arian di bahagian hujung cuba untuk melepaskan diri. Tidak berjaya. Set up kembali untuk Seri Iskandar. Namun saya kira knock-on telah pun dikesan oleh pengadil perlawanan untuk memberikan satu scrum down buat pasukan Seri Iskandar. 5-14. Mata ketika ini dengan Tanjung Puteri berada di hadapan. Masuki minit ke-6 perlawanan. Di separuh masa yang kedua. Sebelum menamatkan perlawanan di antara pasukan Seri Iskandar dan Tanjung Puteri ini. Perlawanan yang seterusnya, perlawanan yang melibatkan 2 pasukan. Pasukan tuan rumah sebenarnya di peringkat kumpulan C. College Vocational Prediction menentang College Vocational Batu Pahat. Tamatlah sudah perlawanan di antara pasukan Tanjung Puteri dan
pasukan Sri Iskandar ini. Kemenangan milik pasukan Tanjung Puteri Berjaya mendapatkan 14 mata berbalas 5. Kita terus ke perlawanan yang seterusnya. Perlawanan bagi pasukan tuan rumah Port Dickson.